308 pelajar di Perlis kembali bersekolah menerusi Ops Cicir Sifar yang dilaksanakan Jabatan Pendidikan Negeri menerusi program Rintis Berkenaan sejak Ogos 2018 lalu. Menurut Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Harian KPM, Dato' Muhammad Jamil Muhammad, kejayaan Perlis dalam pelaksanaan Ops Cicir Sifar kini menjadi contoh dan model terbaik untuk dilaksanakan di seluruh negara. Perlis telah berjaya untuk mengurangkan kadar keciciran sekolah lah. Itu pelajar-pelajar yang naik daripada darjah 6 ke tingkatan 1 dan tingkatan 4 ke tingkatan 3 ke tingkatan 4. Perlis berjaya mengurangkan angka itu dengan begitu baik sekali dan menjadi contoh kepada negeri-negeri lain lah. Dan kita harap kejayaan Perlis ini akan dikongsi dengan negeri-negeri lain untuk mendapat kejayaan yang sama lah. Beliau menyatakan demikian selepas melancarkan program Ziarah Cakna Peringkat Kebangsaan di SMK Padang Besar Utara, Padang Besar. Selain komitmen tinggi pegawai JPN Negeri dan guru-guru di sekolah, Majlis Agama Islam dan Istiadat Melayu Perlis MAIPS turut membantu usaha JPN Perlis bagi mengenal pasti pelajar tercicir. Kita ada kayuhan masuk ke kampung-kampung dan yang ini sebenarnya banyak juga kita dapat. Apabila kita berkayuh bersama-sama dengan Duli Yang Teramat Mulia Tuanku, kita pergi kepada sekolah, ada anak-anak yang tidak bersekolah, maka kita boleh ambil immediate action untuk kita memulangkan, mengembalikan mereka ke sekolah. Sempena program ini turut diadakan lawatan ke rumah dua orang pelajar cemerlang PT3 tahun lalu namun tercicir persekolahan.